Assalamualaikum dan salam sejahtera. Detektif Lim gerak khas selamat bergelar suami, nikah pada usia 55 tahun. Popular dengan watak Detektif Lim menerusi drama Bersidi Gerak Khas, Farid Amirul Hisham Wu Abdullah semalam telah selamat bergelar suami kepada pilihan hati. Difahamkan Detektif Lim menamatkan zaman bujang pada umur 55 tahun. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Agama, Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri yang terserempak dengan pengantin baru tersebut turut menzahirkan ucapan tahniah. Bersama posting tersebut turut disertakan dua keping foto menunjukkan Detektif Lim dan isteri dalam persalinan berwarna merah jambu. Tahniah. Selamat pengantin baru diucapkan kepada Sub Inspector Lim daripada Gerak Khas. Kebetulan terserempak dengan beliau selepas selesai urusan di Jawi, Kuala Lumpur semalam. Semoga Encik Farid Amirul Hisham Abdullah dan isteri berbahagia dan dikurniakan zuriat yang soleh dan solehah. Saya pasti DCP Datuk Helmi dan Detektif Linggam amat gembira dengan perkhabaran ini. Selain Dr. Zulkifli, berita tersebut turut dikongsikan rakan pelakon Zulkifli Ismail di Instagram. Tahniah dan selamat pengantin baru kepada sahabat saya, pelakon Farid Amirul Hisham Wu Abdullah dan pasangannya Nur Hayati binti Abdullah yang telah selamat diijab kabarkan sebentar tadi. Majlis pernikahan telah dilangsungkan secara ringkas mengikut SOP yang ditetapkan di Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan, Jawi. Saya doakan semoga Farid dan isteri bahagia hingga ke akhir hayat. Menurutnya, majlis pernikahan berlangsung secara ringkas mengikut prosedur operasi standard SOP seperti yang ditetapkan oleh Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan, Jawi. Petikan daripada beautifulnara.com. Jangan lupa klik butang like, komen, share dan subscribe untuk mendapatkan lebih banyak lagi info-info yang menarik.